Aku nak ambil gambar kat dia. Banyak anjing lah. Sintik dengan kacau anjing. Baru lepas satu bukit. Ada lagi satu bukit lagi. Dah lepas balik pulau, dah lepas Lexus lah. Lexus dah lepas. Tempat hotel lah, kita nak tidur tu memang cantik lah. Tengok jalan, dah tengok jalan. Dekat balik pulau, balik pulau. Okey, okey, nanti kita sambung ya. Bye. Okey, okey, nanti sambung. Bye. Berbaloi leh. Berbaloi. Wah, lawa. Rider Jack the Butcher. Jack kata tak kuat konon. Ha. Tekan je.
lagi satu lagi kan? Lagi satu lagi kan? Ha? Ada satu lagi bukit ni. Dan berapa lah ni? Tapi tu tak tingginya. Tak tetap ni lah. Ada kedai? Bawah ada kedai. Ada pekan.